Siapa sebenarnya jatuh imej Islam? Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang pada sesi dialog bersama warga Malaysia dalam program An Evening with Tuan Guru Abdul Hadi Awang di Hotel Holiday Villa London, United Kingdom baru-baru ini berkata, lembaga tabung haji digunakan sebagai agenda tersirat pihak tertentu untuk menjatuhkan imej Islam. Mereka hentam tabung haji melalui media, bukan melalui mahkamah. Media menjadi hakim. Ini tak betul. Salah. Apa membimbangkan kita digunakan isu ini untuk merendahkan imej Islam? Katanya seperti dipetik Harakah Daily. Beliau mendakwa terdapat kalangan tertentu yang bukan Islam memiliki agenda untuk merendahkan imej Islam ini melalui lembaga tabung haji. Sebenarnya itu bukan pertama kali beliau membuat dakwaan berhubung pendedahan Datuk Seri Mujahid mengenai masalah di lembaga tabung haji. Sebelum itu, pada program Bicara Minda Anjuran Sinar Harian, Hadi berkata, jangan ada agenda politik atau mengaibkan di sebalik usaha untuk menyelesaikan masalah tabung haji. Pernyataan tersebut telah dinafikan oleh ahli lembaga pengarah tabung haji, Profesor Dr. Ashraf Mat Hashim, yang menjelaskan bahawa kawal selia oleh Bank Negara bukan bermaksud tabung haji akan berada di bawah Bank Negara atau BNM. Tiada dalam Akta Tabung Haji yang menyatakan bahawa tabung haji berada bawah BNM. Cuma lembaga pengarah mahukan secara self-regulated dari segi urus tadbir untuk BNM buat audit ke atas operasi lembaga tabung haji, sebagaimana BNM buat audit ke atas semua bank-bank komersial yang lain. Melalui audit tersebut, salah silap, penambahbaikan dan sebagainya akan dicadangkan, ujarnya dalam satu kenyataan. Malangnya, Hadi terus menjaja dongeng bahawa isu lembaga tabung haji digunakan untuk menjatuhkan imej Islam. Timbalan Menteri Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri, Hanifah Maidin berkata, pemimpin PAS itu menjatuhkan imej Islam. Tak tahu nak kata apa lagi. Bagi kita yang beliau kata itulah yang sebenarnya jatuhkan imej Islam. Tapi kita siapa? Bagi puak-puak ini, lain tak ada. Bila institusi Islam dikritik, ipso facto, ia agenda, ia konspirasi, ia grand design untuk menjatuhkan Islam, ujarnya dalam satu kenyataan di Facebook. Secara sinis, Hanifah berkata, apa-apa sahaja kenyataan agamawan PAS kena walak jika media yang menyebutnya, ia adalah agenda. Sebab itu tak boleh kritik. Kritik tabung haji, agenda jatuhkan imej Islam. Kritik sekolah tahfiz yang hanya ada satu pintu semasa terbakar nak runtuhkan pendidikan Islam walaupun murid-murid terkorban kerana keculasan manusia. Tidak mengapa Syekh, itu syahid. Kritik parti Islam, lawan ulama, keluar parti Islam, rosak akidah. Kritik Mahkamah Syariah atau RUU 355, lawan hukum Islam. Kritik pemimpin Islam yang korup dan rasuah, ia sebahagian agenda Yahudi atau DAP. Maka keluar fatwa, lebih baik Melayu Islam yang korup dari Cina yang makan kinzir, sindir beliau. Beliau mempersoal sama ada kita harus berdiam diri sahaja apabila melihat segala keculasan manusia asalkan menggunakan jenama agama. Mulut kena zip dan otak kena letak kat lutut. Dengar dan taat macam kerbau kena ikat tali, katanya. Siapakah yang melibatkan Islam dalam isu lembaga tabung haji? Pihak pengurusan dan kerajaan sedang bercakap tentang bagaimana memulihkan lembaga tabung haji. Tetapi PAS pula melihatnya sebagai ada agenda untuk merendahkan imej Islam melalui tabung haji. Jom channel hairan. Adakah Hadi tidak faham mekanisme kewangan untuk menyelamatkan sesebuah organisasi yang menyimpan wang pencarum atau kerana dendam kepada mujahid yang meninggalkan PAS untuk menyertai amanah? Atau PAS ingin kembali ke zaman pentadbiran kleptokrasi yang menyembunyikan kebejatan? Rakyat mahu menikmati zaman ketelusan, amanah, accountability dan integriti dalam tadbir urus negara serta jenteranya, bukan menyapu keculasan ke bawah permaidani supaya tidak kelihatan. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau!